Sementara itu, Kementerian Kesihatan meningkatkan kapasiti ujian pengesanan COVID-19 di setiap negeri. Langkah itu dilaksanakan melalui kerjasama berterusan pelbagai agensi kerajaan dan swasta. Sehingga 26 Julai semalam 21, terdapat 51 mahkamah kerajaan di bawah KKM, KPT, Kementerian Pertahanan dan MOTI dan 43 mahkamah swasta mempunyai kapasiti untuk menjalankan ujian RT-PCR SARS-CoV-2 di seluruh negara dengan kapasiti ujian sebanyak 122,603 ujian sehari. Berbanding dengan kapasiti ujian RT-PCR pada bulan Mac 2020 yang hanya 6,210 ujian sehari, iaitu peningkatan sebanyak 1,874 per status. Peningkatan itu dapat dilihat di Selangor. Bilangan ujian RT-PCR meningkat kepada 2.43 juta dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini berbanding tahun lalu. Malaysia antara negara pertama yang menggunakan kaedah ujian RT-KEG bagi pengesanan COVID-19 di fasiliti kesihatan dan lapangan.